Okey kelas, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Boleh dengar ke suara saya? Dengar betul. Okey. So sebelum kita mulakan kelas, uh, kita nak baca doa dulu. Uh, Azrul ada tak Azrul? Um, saya betul. Uh, Azrul baca doa Azrul. Ah, doa. doa. Ah, eh, Ah, doa simple, -simple je. Tengok macam doa ah. makan dah lah. Okay. ah, um. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Alhamdulillah Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا همتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين So um, sekarang ni dalam meeting ada 15 orang termasuk saya so 14 so ada 7 lagi orang belum masuk Takpelah ok sambil-sambil So uh, selamat pagi semua saya ucapkan selamat kembali ke semester uh, ke UITM So ada tak yang dah ada dekat kampus? Ke semua dekat rumah? Eh saya Oh dah ada yang dekat kampus eh? Okay, so uh, pastikan awak berada dalam kelas yang betul. So hari ini kelas kita adalah kelas Introduction to Statistics STA 104 bersama dengan saya Dr. Nur Amalina Nisa Arifin. Okay, so uh, berkenaan dengan doa, setiap kali mula kelas saya akan minta seorang baca doa dan yang pastinya lelaki lah yang saya akan minta baca doa. Jadi ada satu tips dalam berdoa. Setiap kali kita doa tak kisahlah sebelum buka, uh, sebelum mula belajar ke, selepas solat ke, atau apa-apa saja yang kita nak doa, tips dia adalah Uh, doakan mak ayah kita Allahumma fili zunubi wali wali daya warhamu makam rabbayani so pendek je ok tapi kita doakan mak dengan ayah kita uh, Supaya semoga Kita pun tak tahu tips ni Berjaya ataupun tidak Tapi kita yakin yang Dengan uh, Nama kedua ibu bapa kita Allah akan dengar doa kita Lebih mendengar doa kita Kita cubalah Okay so itu tips berdoa So setiap kali berdoa nanti uh, Masukkan sekali doa untuk ibu bapa Tak kisah bila-bila dia masuk berdoa Okay kelas So saya ada share screen Boleh nampak tak screen saya kat belakang ni Nampak doktor Alright. So kita berada dalam kelas STA 104 Introduction to Statistics untuk semester ini ada 14 minggu seperti biasa. Okey so awak akan belajar Ah, uh, awak daripada kelas AT 1104F. Okey so ah uh, pastikan awak berada dalam kelas yang betul, Ah, uh, lecturer yang betul sebab so, dekat awak punya sistem mesti ada nama lecturer. Okey so kalau salah bagi tahu ataupun mungkin waktu salah bagi masuk kelas. So Pastikan awak berada dalam kelas yang betul So kalau awak berada dalam kelas yang betul Awak dah join pun saya punya grup telegram Untuk kelas kita iaitu uh, 81104F untuk subjek STA104 So ini adalah link dan juga QR code Dan kalau saya tengok pada jumlah Dekat grup ni macam dah ada semualah 21. Cuma saya tak check lagi one by one nama betul ke Atau pada orang lain tersilap masuk ke So here is uh, Awak punya lecturer saya Okay, awak boleh panggil saya Dr. Lin. Okay, so saya, nama saya adalah Dr. Nur Amalina Nisa Arifin. So dekat sini ada beberapa penipuan. Yang pertama sekali umur. Umur ni adalah umur 2 tahun lepas. Okay, so umur tahun ni kira sendirilah. Ni umur 2 tahun lepas. Okay, status masih sama. Hobi pun tipu. Hobi sebenarnya saya adalah uh, tidur. Okey, okay, ni hobi 2 tahun lepas lah kot ni. Saya tak update. Okay, so saya akan mengajar awak SA104 sepanjang 14 minggu. Okey, daripada minggu pertama sampailah minggu terakhir dan juga kita akan ada final assessment macam biasa. So, uh, please uh, bersama-sama dengan saya. Okey, so please bersama-sama dengan saya untuk kita punya subjek. Insya-Allah kita akan um cuba untuk saya cuba untuk menyampaikan kepada awak dengan cara yang paling mudah dan cara yang paling uh, tidak membebankan atau tidak memberi tekanan kepada awak. Okay, memandangkan kita masih lagi ODL 5.0, saya berharap sangat yang kita face to face semini, tapi nampaknya macam uh, masih lagi ODL. Tapi uh, pelajar dah mula kembali ke kampus. So maksudnya awak? boleh kembali ke kampus. Jadi kalau ada apa-apa masalah, okey awak boleh berjumpa dengan saya di office saya. Office saya bangunan Al-Ghazali. Okey betul-betul sebelah bangunan Chancellor, bangunan pentadbiran. Awak masuk pagar bangunan pentadbiran betul-betul sebelah bangunan pentadbiran tu. Sebelah kiri bangunan pentadbiran adalah library, sebelah kanan bangunan pentadbiran adalah bangunan blok mesyuarat bangunan Al-Ghazali naik tingkat 3. Dia saya ada L304. Okay, so how we will get connected? Yang pertama sekali telegram lah. Telegram tu saya akan gunakan uh, untuk any, any announcement, nak bagi tahu apa-apa uh, tentang kelas, tentang link kelas. Tapi saya dah invite sebenarnya dalam saya punya Google Meet ni semua pelajar mungkin saya invite tu bukan email Microsoft ataupun bukan email yang awak guna so tak apa Okay sebab tu saya minta awak update email Microsoft supaya senang kenapa kita guna Microsoft Teams untuk kita punya virtual meeting because of Google Meet dah tak bagi kita recording so saya nak guna Microsoft Teams so so that saya boleh record berapa lama kelas kita pun kita boleh record dan kita boleh share kemudian untuk awak punya rujukan Okay so yang pertama Telegram semua orang dah masuk Telegram. Yang kedua adalah Google Classroom. Saya dah minta semua masuk Google Classroom. Saya tak check lagi. Okay, so kalau belum masuk, ini adalah kod Google Classroom kita. So, setiap kali kelas, saya akan update uh, Google Classroom. Maksudnya, kalau macam sekarang ni kelas yang pertama, kejap lagi saya akan masukkan lah recording kelas hari ni, nota yang saya guna. So, kalau ada latihan, masukkan latihan. Semuanya dalam Google Classroom. So, mudah untuk awak buat rujukan kelas apa? Minggu pertama kita belajar apa, minggu kedua kita belajar apa. Okay, so semua tu akan ada dalam Google classroom. In fact, uh, kalau ikut praktis-praktis saya untuk ODR sebelum-sebelum ni, saya akan buat assessment pun melalui Google Classroom. Maksudnya, saya akan bagi awak soalan melalui Google Classroom, awak akan submit pun melalui Google Classroom, saya akan return pun melalui Google Classroom. Okay, so Google Classroom ni adalah medium kedua lah untuk kelas kita yang penting. Medium ketiga adalah uh, Microsoft Team. Microsoft Team ni saya gunakan untuk kita buat kelas setiap minggu lah. Okay. Cumanya mungkin kadang-kadang ada masa yang kita tidak perlukan virtual meet. Okay. Kita buat uh, saya bagi video ke itu tengok dulu keadaan macam mana. Cuba sebab saya plan untuk semester ni buat virtual meet pada setiap kali kelas. Okay yang uh, untuk awak berhubung dengan saya, awak ada banyak pilihan. Pilihan pertama yang dan saya lebih prefer adalah telegram. Okay, so boleh tanya apa-apa soalan, boleh bagi tahu apa-apa masalah melalui telegram, either dalam grup telegram kita ataupun secara personal. Kenapa saya lebih prefer telegram berbanding whatsapp? So whatsapp ni terlalu banyak. Family pun guna whatsapp, kerja pun guna whatsapp. Macam-macam urusan dekat whatsapp. Jadi saya takut saya terlepas pandang. Selalunya so, kalau kita WhatsApp ni kalau dah lama tu dia kebang -ke dah tak buka terus. Okay so telegram ni memang uh memang tak ada apa-apa conversation melainkan dengan pelajar jadi lebih mudah untuk saya detect lah kalau awak WhatsApp awak Telegram. So ini ada email saya, kalau ada apa-apa yang perlu di email, ini adalah email saya yang saya nak minta awak simpan nombor telefon saya. Okey because saya tak tahu saya tak pasti kat Telegram boleh nampak ataupun tidak tapi saya nak awak simpan awak saya punya nombor phone so that nanti kalau ada emergency, kalau contohnya assessment saya terlupa ke ada assessment saya ni tak untuk tak tak bagi-bagi soalan lah. So please call melalui nombor telefon ni. Okay, so ini adalah email saya dan ini adalah office saya di bangunan Gazali L304. Alright, so kita nak tengok syllabus kita punya STA 104. So STA 104 ni adalah introduction to statistics. So it it might it, it mesti lah konsis dengan topik-topik uh, dalam uh, statistik. Okay, so ini adalah kita punya syllabus lah. Okey, syllabus kita untuk SA104 kita 4 jam seminggu kalau ikutkan dekat dalam sini content awal, 3 lecture satu tutorial tapi kita pecah pada 2 jam 2 jam. Okey, so kita akan buat sekali arum. maksudnya ada lecture, ada exercise, so tak adalah 2 jam lecture, 2 jam tutorial tak ada eh. Okey, so ini adalah kita punya perancangan. So kita ada 5 atau 6 topik. Uh, enam topik Sepanjang 14 minggu. So ini apa yang kita rancang lah. Okay kita cuba untuk uh, ikut perancangan kita. So minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga, minggu keempat dan minggu kelima. Selepas minggu kelima nanti kita akan cuti seminggu untuk Aidilfitri. Fitri. Okey minggu depan kalau panjang umur dah pun uh, puasa insya-Allah. Okey so kalau awak tengok dekat sini pada minggu pertama awak kena complete entrance survey. Jangan lupa macam biasa masuk dekat U Future dan buat awak punya entrance survey. Okay. Dan pada minggu pertama juga saya akan um, uh, explain ataupun terangkan tentang group project report. Okay, ini kejap lagi. Okay, and kita akan teruskan pelajaran kita macam biasa mengikut perancangan se sebaik-baiknya. Okay, se-close-close yang mungkin kita akan cuba. Okay. Lepas tu kita akan cuti selepas minggu yang kelima. Okay, jadi seminggu and then kita akan naik balik pada minggu yang ke-6. So kita akan teruskanlah kita punya uh, course minggu ke-6, minggu ke-7 dan selepas minggu ke-7 kita akan ada assignment. So untuk secara ringkas summary secara mudahnya, okay, kita ada tiga, uh, ada empat assessment termasuk final assessment. Maksudnya final assessment ini adalah yang terakhirlah exam final. Okey sebelum final assessment kita ada tiga assessment. Assessment yang pertama adalah individual assignment. So individual assignment ini akan mewakili 10% daripada keseluruhan carry mark. Okey so in individual assignment ni adalah topik 1 dan topik 2 saya akan bagi soalan semua orang kena hantar jawapan. Okey pada minggu ke-7. Alright. And then kita akan teruskan minggu ke-8. Selepas minggu ke-8 kita akan cuti lagi seminggu iaitu cuti khas perayaan untuk pesta menuai dan gawai. So kita belajar sampai week 5 cuti seminggu, 6, 7, 8 cuti lagi seminggu. Okay and then kita akan kembali kepada week 9 dan meneruskan sampai habis. Pada week ke-12 kita akan ada test. So ini adalah assessment yang kedua. Assessment yang pertama tadi adalah individual assignment. Assessment yang kedua kita ada test. Test mewakili 15%. Okay. Dan kita akan habis pada week yang ke-14. So di mana satu lagi assessment? Assessment yang lagi satu adalah group project. Okay, so ni awak tengok assessment yang lagi satu adalah group project. So group project ini akan melibatkan topik yang pertama dan kedua juga. Okay, so sekarang ni untuk topik pertama dan topik kedua ada dua assessment. Assignment individu dan group project secara berkumpulan. Sekejap lagi saya akan uh, bagi awak uh, briefing tentang group project. Okay, ini mewakili 35%. So group project 25%. Assignment 10% Bila kita cakap tentang Group project dan assignment Maksudnya Ini adalah Assessment yang Awak boleh buat Dekat rumah In fact Memang semua Pernah buat kat rumah Maksud saya Dia punya range masa Untuk buat assessment tu Lebih lama Jadi Kalau awak tengok Dekat sini 10% dengan 25% Dah 35% So please skor sebaik-baiknya Dekat group project Dan juga assignment Kebanyakannya Sebelum ni Saya punya pengalaman ODL dah 5 kali ni student tak hantar assignment. Padahal assignment ni kita boleh consider dia markah free. Sebab apa awak awak boleh buat banyak rujukan, awak boleh banyak source awak boleh tengok untuk awak solve soalan. Okey, cuma awak perlu siapkan dan hantar seperti mana yang saya minta. Okay dan dia akan bagi awak markah 10% untuk awak punya kerima So tak hantar assignment, tak hantar assignment tak bagi tahu Tak boleh buat, hantar, buat assignment last minute So bila buat assignment last minute meniru kawan Walaupun saya ada student 21 orang contohnya dalam guru awak ni Saya boleh ingat ayat tu, bukannya susah pun nak ingat ayat yang sama Okey boleh ayat ya. satu tu janganlah meniru kalau bincang pun awak buat ayat awak kawan awak buat ayat kota ayat, ayat dia. Okey so berbincang tak salah tapi jangan ambil assignment orang dan hantar sebagai assignment awak. Okay, itu yang salah. Alright and then kita ada another assessment iaitu test yang akan berlaku pada week ke-12. Okey, test ini akan cover topik 3, 4 dan 5. So kita ada 6 topik, topik 1 dan topik 2 cover dalam assignment dan group project. Topik 3, 4 dan 5 cover dalam test pada week ke-12 and then dalam final examination kita akan cover semua topik topik 1 sampai topik 6 iaitu 50%. Okay, so sekarang ni kalau awak tengok dekat continuous assessment ni, kita kita punya assessment ni, untuk subjek STA 104 ni saya rasa tidak terlalu membebankan kerana kita hanya ada satu sahaja test. Okay, yang yang student selalu stresnya test lah ni. Sebab test ni biasa kita akan bagi 2 jam, 2 jam setengah ataupun 3 jam untuk jawab. Okay, so ada satu sahaja untuk kita punya subjek. Yang lain tu hanyalah assignment. So jangan risau kita insya Allah boleh skor sebaiknya kalau awak mengikut arahan dan fokus. Okay, so carry mark dan final examination 50%, 50%, so itu yang akan contribute kepada awak punya 100% untuk total mark for this course Okay. so kalau nak senang ataupun nak uh, leisure leisure masa final please call daripada continuous assessment ni 40 ke atas insya Allah awak boleh relax Okay. masa final assessment tak adalah relax tu masa yang tak buat alright so setakat ni ada soalan tak saya cakap ramai raju eh, tapi uh, kalau nak suruh slow ke ada soalan, boleh tanya. Ada soalan tak? Ke jelas? Untuk kita Tadi, Doktor. Jelas, Doktor. Okay. Alright, so. Yeah. Okay, so kita uh, nak tengok apa macam mana tentang group project, individual assignment tak ada masalah. Individual assignment tu adalah indi, indi, uh, assignment secara individu. Okey, so saya akan bagi soalan awak akan buat. So sekarang ini adalah guideline untuk group project. So apa yang saya nak awak buat? Yang pertama sekali adalah cari member. Okey, so satu group ada empat orang. So kita ada dua puluh satu. Okay, kita ada 21. So macam mana saya nak buat? Uh, 4, 4, 4, 5. Okay, ada satu grup tu 5. Okay, ada satu grup tu akan 5 orang. So satu grup cari 4 orang member. Okay, saya bagi tas ni minggu ni. Bagi tahu saya nama nama ahli grup. Kejap lagi saya akan bagi Google Sheet. So minggu depan due date. Minggu depan saya nak nama tu dah ada. Okay, satu grup ada 4 orang. Okey, daripada kelas yang sama eh, jangan pergi ke kelas, kelas, lain pula. Ambil kawan yang ada kelas yang sama. Okey. Uh, name your group ni tak payahlah letak je ahli kumpulan dan lantik ketua kumpulan letak nama ketua kumpulan dekat atas nanti saya bagi borang tu dekat atas borang tu yang nama atas sekali adalah ketua kumpulan Okay. so topik satu dan topik dua adalah topik berkenaan dengan um, Uh, basic knowledge of statistik macam mana, statistik tu apa, data tu apa macam mana nak cari data primary data, secondary data mean, mode, median, apa-apa basic yang awak dah belajar pun sebelum ni sebenarnya okey jadinya apa yang kita nak buat untuk group project ni adalah kita nak tengok macam mana awak boleh menggunakan idea awak daripada topik yang pertama dan topik yang kedua untuk satu small project so project dia apa? awak boleh pilih apa-apa isu apa-apa isu yang awak nak study. Contohnya awak nak study um, uh, apa awak nak study kadar uh, jangkitan COVID di kalangan pelajar UITM jengka Contoh okay so awak pilihlah apa-apa isu. Uh, example kat sini dia bagi handphone usage among UITM student. Penggunaan kadar penggunaan handphone di kalangan pelajar UITM contoh isu dia ataupun mobile phone game addiction among UiTM student ha uh, addiction addiction kepada permainan dalam telefon di kalangan student UiTM ataupun reading habit among UiTM student uh, tabiat membaca dalam kalangan UiTM student uh, boleh buat je apa-apa Uh, research pun. Okay, uh, I mean apa-apa topik pun tak ada masalah. Topik-topik yang mudah jangan ambil topik, topik yang susah. Tapi topik yang mudah ambil yang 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 senang untuk awak dapatkan data. Okay, so yang ketiga awak kena determine your research objective. So awak kena tentukan research objective. Kenapa awak nak buat research tu? Contoh kalau awak buat research mobile game, mobile phone game addiction among your time student, mungkin objective dia untuk study berapa Uh, how far Untuk study how far uh, Mobile phone game ni Menjadi addiction Di antara pelajar UiTM Ataupun awak nak study Macam mana addiction kepada mobile game ni Menyebabkan uh, prestasi student Menaik ke menurun Ataupun awak nak study Macam mana addiction kepada mobile phone game ni Menyebabkan masa pelajar dengan handphone Lebih banyak daripada masa pelajar belajar Contoh Itu objektif Okay And then dia kena ada minimum empat objektif. So bolehlah fikir-fikirkan. Walaupun kita belum belajar, you boleh pilih any issue dan slow-slow fikir dengan ahli kumpulan. Sebab tu kita bentukkan awal ahli kumpulan ni. Okay, because group project ni akan berlangsung uh, sepanjang kita belajar topik one dan topik two. Okay, so saya mungkin akan minta awak hantar group project ini ada adalah pada um, sekejap kita buka balik kita punya perancangan ni. Ya adalah pada okay, topik 1 dengan topik 2 akan habis pada minggu yang kelima. Okay, eh, tak. Minggu yang ke-6 topik 2 lagi. Okey. Akan habis pada minggu yang ke-6. So, saya mungkin akan minta awak hantar topik 2 tu selepas cuti ni. Cuti perayaan khas ni. Okay, minggu ke-9 saya minta awak hantar group project contohnya. Okay, so group project tu akan uh, dibuat start daripada kita start. Selalu-selalu awak cari isu, awak uh, tentukan objektif, bentukkan kumpulan. Okay, lepas tu bila kita belajar, awak buat. Bila kita belajar, awak buat sikit-sikit contohnya. Okay, so minggu ke-9 mungkin saya minta awak Hantarlah group project awak selepas cuti uh, khas ni. Selepas cuti khas perayaan. Alright. Next. Lepas kita dah tentukan apa objektif study kita, kita cari data. So you boleh guna data yang sedia ada ataupun you boleh guna primary data. Primary data ni kita kena cari sendiri. Contohnya kita nak mengkaji uh, uh, kadar obesiti di kalangan pelajar UITM jengka contoh. Okey, so nak mengkaji kadar obesiti mestilah kita perlukan data apa? Berat badan, data ketinggian, data umur, data jantina. So, is either Awak dah ada data yang sedia ada. Mungkin sebelum ni orang dah buat. Awak ambil je data dia pun boleh. Dia panggil secondary data. Ataupun awak sendiri buat question Untuk dapatkan maklumat-maklumat tu. Uh, that's why kita kena rangka awal-awal. Kita kena group project ni slow-slow. Jangan buat last minute. Buat last minute tu yang akan bagi awak tekanan. Yang itulah yang akan jadi stress. Akan jadi uh, tak boleh perform. Okay? Buat slow-slow sikit-sikit. Design question air. Okay? So nanti kita akan belajar lah macam mana. So your your question eh must be simple yet useful for your study. Buat yang simple-simple je tak payah yang bombastic bombastic sangat. Okay, so yang simple-simple it must contain enough information for you to do a very good analysis. So kena lah ada data yang mencukupi. Kalau awak nak nak kaji kadar obesiti mesti lah kena ada berat mesti lah kena ada uh, tinggi mesti lah kena ada jantina. Sebabnya kadar obesiti ni dia berlainan mengikut jantina dan juga berat dan tinggi. Janganlah pula awak pergi buat question eh awak tanya uh, obesiti ke tidak? Tanda ya atau tidak. Ha, tak bolehlah macam tu. Itu tak. Maksudnya question A tu tak bagus kan So nanti bila awak nak analisis data susah. Sebab tak cukup maklumat okay? so the question in the question a must correspond with your research objective maksudnya kalau awak dah set awak punya research objective awak mestilah buat question a yang uh, apa berkaitan dengan research objective contohnya kalau kita nak study kadar penggunaan uh, kadar penggunaan handphone ataupun kadar student main game dekat handphone so dia kata main game mestilah dalam question A tu kena ada berapa banyak game dia ada dalam phone contoh ataupun berapa banyak game yang dia suka main contoh ataupun berapa banyak berapa lama masa dalam sehari dia ambil untuk main game nah, itu data-data yang diperlukan untuk menjawab kepada awak punya research objective. So make sure you have both qualitative and quantitative variable in your study. So ini nanti kita akan tengoklah apa dia yang dimaksudkan dengan kualitatif, apa yang dimaksudkan dengan kuantitatif. Okay, yang kedua, select a sample for your study by using an appropriate sampling technique. So, kita akan belajar nanti beberapa contoh sampling technique. So, awak boleh pilih sampling technique yang mana yang awak nak gunakan. Okay so distribute the question A to your selected sample So kita akan belajar juga apa dia sample Apa dia um, uh, population Apa dia parameter So kita akan belajar semua tu Kita akan belajar dalam topik 1 dan topik 2 Do a statistical analysis So statistical analysis kita akan belajar dalam topik 2 On the question A that you collected Kita akan belajar macam mana daripada question A Nak cari me, nak cari median, nak cari mod In fact you can use software yang kita namakan sebagai SPSS Saya akan tunjuk nanti And then, bila awak dah ada semua, awak dah buat analisis ke atas data awak, awak dah menjawab objektif yang awak sendiri set, send, awak write a project report. Uh, tulis report. Okay, dan prepare for presentation. Kita ada maybe dalam 10 ke 15 minit presentation untuk each group. So, so lepas siapkan report, prepare for presentation. Group presentation. Alright. Group presentation ni mungkin saya suruh awak buat Uh, video je kot awak hantar kepada saya video sebab kita tak nak gunakan masa kelas. Tapi tengoklah pada kesesuaian. Okay, kalau kita ada masa yang mencukupi, kita buat waktu kelas, tak ada masalah. Alright, so here is report guideline. So, awak nak kena buat report. So, ini adalah report guideline. Macam mana kita nak buat report? So, your report should include content. Macam biasa, isi kandungan mesti ada. Acknowledgement. Acknowledgement ni adalah ucapan penghargaan. Maksudnya, kalau awak kata awak buat research tu melibatkan pelajar-pelajar sekolah menengah kebangsaan jengkel indah contoh. Okay, so awak kena lah buat acknowledgement. Terima kasih kepada pelajar-pelajar yang sudi untuk terlibat dalam. Ha. English biasalah, sangat simple, simple je. And interesting group photo with name of all members. ah. Ha. Maksudnya kena letaklah group photo awak nak compile ke ataupun awak dah ada dekat campus tangkap gambar sama-sama ke tak kisahlah apa-apa gambar, gambar ahli kumpulan. So mesti ada yang keempat introduction. Dalam introduction tu explain about your topic. Okay explain kenapa awak pilih topik tu dan letakkan objektif ah uh, dalam bahagian introduction untuk ah uh, part, part nombor empat. Nombor lima, sampling teknik awak kena bagi tahu sampling teknik yang awak pilih tu kenapa awak pilih sampling teknik untuk awak punya projek so nanti awak fahamlah apa sampling teknik sekarang ni mungkin awak tak nampak lagi apa dia sampling teknik Okay, so nanti bila kita dah belajar insyaAllah awak nampak dan awak fahamlah macam mana awak nak explain Okay, so draw a picture if necessary to make your explanation more interesting ini lebih kepada kreativiti masing-masing macam mana nak menceritakan tentang sesuatu uh, maklumat tu dan keadaan awak nak letak ayat yang panjang ke, awak nak buat point ke, awak nak buat map ke, nak buat chat ke, itu terpulang kepada kreativiti masing-masing dan ahli kumpulan. Okey, yang keenam data collection method kena terangkan data collection method macam mana dan explain about your data collection method awak akan terangkanlah. Okey, awak memilih data collection method ni, awak memilih memberi question as. So, data collection method ni ada banyak. Dia boleh face to face, dia boleh telefon, dia boleh question S. So, katakanlah awak pilih question A. Kenapa awak pilih question A? Mungkin awak rasa jimat masa. Ataupun mungkin awak rasa soalan terlalu banyak kalau nak tanya melalui telefon. Atau mungkin awak rasa question A tu lebih mudah untuk awak buat rujukan letter sebab dia ada black and white contoh. Okay, so itu kena explain dalam bahagian nombor 6. And then, Bahagian nombor tujuh, data analisis and result. So, data analisis and result ni, dia terbahagi kepada dua jenis. Untuk data yang adalah kualitatif data, so awak kena letaklah uh, frequency distribution, bar chart, pie chart ni kita akan belajar nanti. Untuk kuantitatif data, awak kena letak histogram, awak kena letak OG, awak kena letak measure of central tendency, mean, median, mode, awak kena letak dia punya variance and standard deviation, awak kena letak shape of distribution. So, semua ni adalah statistical analysis untuk awak punya data yang awak kena buat. Okay, and then kita come to conclusion and summary and presentation within 12 minutes. Ini about 10 to 15 minutes. Fun, unique and interesting ni untuk uh, depends pada kreativiti masing-masing lah. Okay, so ini adalah example of question air, Very simple question air. So, contohnya isu yang dipilih adalah reading habit among your ATM student. Okay, habit uh, membaca dalam kalangan pelajar UITM. So objektif dia untuk study reading interest among UITM student untuk study uh, minat membaca dalam kalangan pelajar UITM. To determine reading material untuk kita tentukan apa dia bahan-bahan bacaan yang pelajar UITM suka prefer the most. To investigate the reason UITM student read untuk kita kaji kenapa UiTM student ni membaca atas atas reason, atas reason apa atas sebab apa adakah dia membaca sebab dia bosan atau adakah dia membaca sebab itu hobi dia atau adakah dia membaca sebab kawan dia suruh dia baca kita nak, nak nak study yang tu to determine the amount of time spent on reading in one day by UiTM student untuk kita tentukan masa yang di di diluangkan oleh pelajar untuk membaca ini adalah objektif contoh Okay, so apa soalan ni kita boleh tanya Dekat dalam question Eh kita boleh tanya Pasal gender dulu And then kita boleh tanya How often do you read in a month Berapa kali awak baca dalam sebulan So kita boleh letak lah Kita punya scale Kita nak letak scale 1, 2, 3, 4 Ke kita nak buat macam ni Ke always, sometimes, seldom Atau mungkin awak boleh tulis terus uh, uh, Value Kurang daripada 2 Lebih daripada 2 Kurang daripada 5 Contoh okay, Untuk how often So which reading materials You enjoy reading the most Um, majalah ke surat khabar ke novel ke encyclopedia ke buku rujukan ke Maksudnya ini adalah contoh-contoh Contoh-contoh question A yang boleh ditanya Untuk reflect kita punya Kita punya um, Objective of study Okay so adalah uh, rubrik So rubrik ni adalah untuk saya Nilai awak punya uh, Report lah nanti dengan presentation So ada persoalan tak untuk group project? ada, madam. Ada, ada. Ada, ada. Jelas ya semua. Okay, so lepas ni saya akan bagi Google Sheet lepas habis kelas, insyaAllah. So, uh, bentukkan kumpulan 4-4-4, ada 4 grup dan grup yang kelima tu ada 5 orang sebab kita ada 21 orang. Alright, so settle yang ni. Introduction. Okay, So rules and regulation dalam kelas tak ada. Yang ini saya saja saja reka. Be calm, sentiasa tenang. Okey je, kita akan go through sama-sama. Okey, saya pun uh, tak suka stress-stress. Saya pun tak suka buat awak stress. So kita akan tenang-tenang saja. Kita memahami uh, belajar secara online ni is not an easy task. Awak belajar pun susah. Saya yang nak menyampaikan pun susah. Okay, so tama-tama macam kelas kita ni, pukul 8 suku ni, saya tak berapa minat sangat kelas pukul 8 suku ni sebabnya of course lah akan drag, student akan masuk lambat, 8 suku tu terlalu awal, okay, macam uh, pagi masih muda gitu macam tu. So tama-tama minggu depan dia nak puasa, bangun bersahur pukul 5, pukul 8 tu saya rasa dia dah, dah masih lagi di alam mimpi, tapi saya cuba tengok jadual tak ada masa yang sesuai untuk saya pindahkan kelas kita sebab saya lepas ni Uh, right after kelas ni, pukul 10 saya ada kelas lain 2 jam. So, waktu petang pula awak ada kelas. Okay, hari-hari lain tu nampaknya macam awak full. Jadi, saya tak jumpa waktu, waktu yang sesuai untuk buat kelas. Kita teruskanlah. Okay, cumanya saya injakkan sikit. Instead of kita kelas, start kelas 8 suku, kita cuba start kelas 8.45. Kita tengok kita boleh tak cover apa yang kita patut cover dalam masa uh, sejam 15 minit. Okay, instead of sejam 45 minit. Kita cuba cover dalam masa sejam 15 minit. Saya injakkan setengah jam. So setiap hari Isnin, kelas kita akan bermula pada jam 8.45. Okey, tak payahlah saya bagi tahu setiap kali kelas. So saya dah bagi tahu awal-awal. Setiap Isnin kelas kita akan bermula jam 8.45 pagi. So 8.45 tu saya akan shut mula. Saya tak kisah awak belum masuk ke, awak dah masuk ke. Okey, so saya akan mula. Bika Okay. Do all your tasks. Buat apa yang tugasan yang saya minta. Kita sama-sama belajar dan saya kita sama-sama belajar. Ask and interact. Maksudnya kalau tak faham terus tanya. Kalau saya tanya, jawab. Jangan diam. Be happy and don't stress. Awal-awal uh, ni happy je. Stress-stress nanti di hujung tu. Itu. So together we end everything stronger. InsyaAllah. Uh, dengan Allah punya bantuan Dengan doa mak ayah kita Okay Kita Dengan usaha kita Kita akan habiskan Kosti uh, Relax Steady Dan Tenang-tenang sahaja Okay So itu adalah untuk introduction. Okey, berkenaan dengan attendance, saya dah letakkan attendance dalam new feature. So setiap kali kelas, please go to new feature and tanda you punya attendance. Okey, dan uh, Google Meet ini juga kenapa saya suka buat Google Meet kerana dia ada uh, dia ada attendance sendiri. Dia akan generate attendance setiap kali habis kelas dia akan keluar senarai orang yang aktif yang masuk dalam meeting. Jadi saya akan compare lah yang awak tanda dekat you future tu dengan yang ni betul ke awak datang kelas ni. Ha, ini in this meeting ada 22. Full. Alhamdulillah kelas yang pertama. Okay. So uh, terima kasih. Okay. Teruskan untuk datang kita punya meeting. Melainkan awak ada apa-apa masalah boleh feel free untuk bagi tahu saya doktor. Saya tak boleh masuklah kelas doktor esok sebab Uh, saya ada uh, pergi ambil booster. Uh, bolehlah. Janganlah doktor, saya tak boleh masuklah. Kalau doktor itu so saya nak pergi ni, ada pembukaan kedai kopi lah. Saya nak ambil dispa. Janganlah, oh, pergilah kedai kopi tu kelas. Janganlah pergi waktu kelas saya. Okay, untuk reason-reason yang tertentu, yang logik, yang boleh dipertimbangkan, just bagi tahu sebab saya akan sediakan recording ni. Recording ni saya akan upload dan kongsi dalam kelas dalam Google Classroom nanti. So kalau awak tak available, awak boleh je tengok recording. Tapi please datang kelas. Okay, saya akan tanda uh, dalam new future tu saya akan verify ikut kehadiran dekat dalam Microsoft team. Alright, so selesai kita punya introduction kepada kita punya course. Ada soalan? Ada rasa-rasa macam nak tukar kelas ke? Janganlah, saya okey je. Okay, class, So, kita akan tengok kita punya chapter yang pertama, topik yang pertama iaitu Introduction to Statistic. In fact, awak punya course pun namanya Introduction to Statistic. Okay, so maksudnya hanyalah pengenalan kepada statistik. Statistik ni awak dah belajar dah pun sebelum ni. So, nota yang nanti kita lagi saya akan uh, masukkan dalam uh, dalam Google Classroom. Okay, saya lupa tentang buku. Kita akan ada buku cuma saya tak uh, tak dapat lagi uh, finalize Uh, buku tu so saya tak share lagi saya akan share nanti kalau dah ada okey biasanya kita akan ada buku untuk pelajar modul modul ni kita akan post kalau awak ada kat rumah kalau awak ada kat kampus saya akan hantar kat awak punya Uh, sama ada awak datang office saya ambil atau saya hantar ke, ke, awak punya kolej kediaman okay. so harga buku pun tak finalize lagi tapi sebelum ni sem-sem lepas termasuk post adalah RM25 termasuk post Okey termasuk pun ada RM25. So uh, men, uh, nak kata saya wajibkan, saya tak wajibkan tapi saya galakkan sebab dalam tu ada semua nota dan ada juga latihan. Nota yang saya bagi ni adalah saya ringkaskan. Saya buat dalam bentuk poin ringkasan tapi kalau macam awak nak baca yang betul-betul complete, dia dalam buku lah yang ada juga latihan-latihan dalam buku. So saya galakkan untuk awak beli tapi for now kita tak Oh, finalize lagi. So once dah finalize nanti saya akan tanyalah siapa yang nak buku. Okay. Itu berkenaan dengan buku. Alright. So hari ni kita nak buang masa. Kita nak masuk sedikit pengenalan tentang kita punya topik yang pertama iaitu introduction to statistic. Okay. So statistic ni awak dah biasa sangat dekat. In fact masa kita sekolah pun kita dah belajar dah statistik kita belajar macam mana nak kira mean purata kita belajar macam mana kita nak kira mode kekerapan kita belajar macam mana kita nak kira um, uh, apa uh, median titik tengah okey so hari ni kita nak tengok apa dia introduction to statistics so untuk kita tahu tentang statistik we need to know what is actually statistics apa statistik tu kita dengar orang cakap ah, buatlah statistik ah, inilah statistik tentang kemalangan jalan raya di Malaysia pada tahun 2021 inilah statistik kematian ah, berkenaan dengan COVID-19 ok ah. so apa dia statistik sebenarnya statistik deal with making decision on the basis of empirical data Statistik ni adalah satu bidang ilmu ataupun one of knowledge in science yang dia deal, dia ber, dia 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 melibatkan kita making a decision, kita buat keputusan berdasarkan kepada data. Okey, contohnya kalau kita nak tentukan macam, macam dulu masa sebelum kita punya stage COVID dah sampai ke stage yang nak istihad endemik ni dulu tu kalau hari kita ada PKP lah kita ada PKPB lah kita ada PKPBBB lah apalah semua tu kan so macam mana kita nak buat keputusan yang mana satu negeri daerah yang mana satu yang yang kena PKP daerah mana yang kena PKPD contohnya so semua tu adalah making decision from a statistic process di mana statistik ni kita deal dengan data, kita ada data. Okey, kawasan ni uh, orang yang berjang, orang yang dijangkiti adalah 90% daripada penduduk. So kita kena fikir pilih kawasan ni. So 90% tu adalah analisis daripada mana? Daripada data. So this is the activity ataupun analisis data ni adalah what adalah part of statistik So dialah yang akan membantu kita untuk making decision. So statistik ni sebenarnya dia deal dengan proses membuat keputusan berdasarkan data. Okay, so the proper usage of statistical technique will enable the decision maker to extract useful conclusion from a set of data. So kalau kita gunakan Um, apa ni kalau kita gunakan proper proper punya teknik dalam statistik so daripada data kita boleh dapat banyak maklumat berapa orang meninggal berapa kadar keboleh jangkitan berapa yang masuk ICU berapa yang sembuh berapa kes aktif itu adalah proses Okay, adalah proses ataupun statistical teknik yang melibatkan data. So, bila kita ada data, bila kita gunakan teknik yang betul iaitu statistical teknik, kita boleh buat a good decision ataupun a good conclusion. Okay, so this statistic widely used in many areas, agriculture, education, business, medical, engineering, administration, sciences and information technology. So statistik dengan matematik ni adalah dua benda yang berkait rapat dan as you know, matematik dengan statistik ni awak pergilah mana-mana pun, awak, akan, awak takkan lari. Ha. Ni tak ada lah, uh, belajar mat uh, nak pergi nak pergi mana tak belajar mat. Semua awak kena belajar mat. In fact awak buka je mata, awak buka je mata tadi bangun tidur, benda pertama mesti awak tengok jam. Tengok jam tu kalau awak tak belajar mat, macam mana awak nak tahu oh, tengok jam? macam saya uh, doktor, tak, saya tak payah belajar mat pun saya tahu tengok jam, saya lain-lain saya dah mula tahu tengok jam. Ni pula tu kan. Ha. Oh belajar dulu masa sekolah rendah. Oh, kalau jarum jam ni dekat nombor 2 yang pendek, jarum panjang dekat nombor 4, pukul 2, 20 oh, kita belajar kat sekolah. Itu adalah ilmu matematik yang kita tak sedar pun. Ha, ada orang macam, eh tak suka matematik, Ada ah, ke je kena belajar pun. Hmm, tak payah belajar matematik pun tak apa. Tak boleh. Oh tak boleh lari daripada matematik dan statistik kerana pergilah kat mana-mana pun kita akan gunakan dua ilmu ni. Tak tahu nanti bila awak dah bekerja. Okay? Ah, panjang pula berbelan ni. Alright. So some more of usage of statistik. Uh, statistik ni is used by traders atau uh, traders ni adalah pedagang or investors, pelabur to forecast the future value of market demand in order to receive optimum profit. Okay, kalau macam orang yang main saham, orang yang melabur, orang yang berdagang, yang berniaga, okay, macam mana dia nak predict apa yang akan berlaku in future? Kita tak boleh predict apa yang akan berlaku sekejap lagi pun kita tak tahu. Itu semua Allah punya kerja. Okay, it's out of our control. It's out of our knowledge yang very, very limited okay tapi kita ada sedikit ilmu yang Allah bagi kita untuk kita analisis dan predict the expectation kemungkinan kita tak cakap yang kita predik tu betul sebab kita ni siapa kita ni manusia. Yang hanya yang buat yang betulnya adalah apa yang Allah tentukan. Okay, itu kita put aside benda tu. Tak ada orang yang boleh lawan. Okay, but then kita ada ilmu iaitu statistik yang membolehkan kita untuk predik ataupun kita estimate. Okay, untuk kita uh, anggarkan apa yang akan berlaku. Macam orang yang saham kan. Kita tengok pattern-pattern ni pattern, pattern, eh, rasa ni ni dalam masa dua minggu ni jatuh ni nilai saham Ni. Ha macam mana dia boleh buat keputusan macam tu because of ada data sebelum-sebelum tu ataupun pattern yang dia tengok ataupun orang yang melabur ha tak naklah melabur dekat syarikat tu syarikat ni sejak 2 tahun ni dia punya dia punya untung dia rendah macam mana dia tahu because of syarikat tu dah ada dia punya uh, report Report tu datang daripada mana? Datang daripada statistik yang dia buat berdasarkan kepada dia punya profit tahunan. Ha, so dia ada profit tahunan, digunakan statistik punya teknik, dia come dengan sama ada dia untung ataupun dia rugi. Ha, itu adalah proses statistik. So dia akan membantu orang lain untuk uh, buat keputusan. Alright, so statistics also can be used to solve some investigation on criminal case. So sedar tak sedar, Okay, kes-kes jenayah, kes-kes yang melibatkan criminal case, ada juga kita menggunakan analisis statistik. Orang tengok kat Netflix banyak cerita kriminal yang dia guna analisis statistik menarik kalau kita tengok. Alright. So systematic study of identifying identifying patterns in a data set, measuring, displaying, summarizing and modeling in order to gain knowledge is a statistic. So maksudnya statistik ni Secara samarinya merupakan proses di mana kita ada data, kita collect data, lepas tu kita identify pattern data kita tu, lepas tu kita measure, kita ukur data kita tu dengan ada beberapa measuring yang kita akan belajar nanti. Lepas tu kita dis display, kita display in term of uh, graph, kita display in term of uh, pie chart, kita display in term of percentage. And then kita summarize Okay, dan kita modelkan untuk kita dapatkan knowledge. Knowledge ni maksudnya untuk kita bagi information. Okay, so itu semua adalah apa dia yang terkandung di dalam statistik. So, apa dia sebenarnya statistik ni selepas panjang-panjang panjang-panjang explain ni? So, in a very easy way, statistik adalah science Knowledge of Science, ok, uh, ilmu sains yang melibatkan collecting, kumpul, simplifying, ringkaskan and describing dan terangkan data as well as making inference ataupun conclusion based on the analysis of the data. So, apa dia statistik kalau orang tanya, awak terus ingat, okay, statistik ni dia melibatkan proses kita kumpul data. Lepas tu data tu kita ringkaskan. Lepas tu data tu kita akan terangkan dia. Kita akan buat conclusion ataupun inference. Okay. Dengan cara kita analyse the data. So itulah dia statistik. Okay. Itulah dia statistik. Process of collect, simplify, describe dan making a conclusion. So statistik ni dia terbahagi kepada dua jenis. Boleh lagi kata tu? ke dan nak nak kejap kata tu. Boleh eh? Alright, memang bosan sikit lah awal, awal ni Dia tak ada kira-kira lagi Kira-kira tu nanti topik dua Yang ni semua uh, definition-definition Tapi definition ni penting Sebab nanti soalan nanti dia tanya lah Apa dia deskriptif statistik Betul tak yang ini deskriptif statistik ha, Soalan tanya So awak kena faham betul-betul okay? So statistik tadi kita dah tahu dah apa dia Sekarang statistik terbahagi kepada dua yang pertama adalah descriptive statistik dan yang kedua adalah inferential statistik. So, apa dia descriptive statistik? Descriptive statistik adalah a study that deal with a set of procedure of collecting, summarizing, and presenting data in a convenient and informative way. Maksudnya, descriptive statistik ni adalah kita uh, buat proses collect data, kita summarize data, lepas tu kita present data tu dalam informative way. Maksudnya mungkin kita letakkan jadual, kita lukiskan histogram nak menampakkan data, kita lukis pie chart, kita lukis ah uh, graph. okay. maksudnya kita dapat data, kita analyze data tu guna statistical punya analysis and then kita present data. Itu descriptive apa dia inferential statistik? Inferential statistik pula adalah a study that deal with making a decision. Uh, inferential adalah conclusion. Inferential ni adalah conclusion. So, bila awak tengok inferential, maksudnya kita gunakan proses statistik untuk kita buat conclusion ataupun making a decision. Okay, making a decision or arriving at a conclusion about the population of interest Based on the properties obtained from a sample. Okay, contohnya. Okay, contohnya kita sekarang ni dekat dekat katakanlah kita ambil sampel uh, sampel. Okay, kita punya population adalah rakyat Malaysia contoh. Population ni adalah ah uh, group yang lagi besar. Daripada population kita ambil group kecil. Okay, population kita rakyat Malaysia kita nak ambil sampel je. Sampel tu ambil daripada rakyat Malaysia katakanlah. Uh, instead of rakyat Malaysia kita cuma ambil uh, penduduk negeri Pahang contoh okey so kita nak kaji tentang uh, kadar covid dalam penduduk negeri Pahang so kita pun ambil lah sampel penduduk negeri Pahang so kita tengok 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 kita buat pemerhatian oh kita buat conclusion uh, untuk penduduk Malaysia, conclusion adalah mewakili keseluruhan walaupun kita ambil sampel ni Pahang tapi kita mewakili keseluruhan COVID-19 di Malaysia lebih uh, mudah dijangkiti oleh penduduk lelaki contoh uh, dibuat conclusion berdasarkan permahatian itu adalah inferential statistik. Tadi descriptive statistik kita ada data, kita kira, kita ben, kita summarize, kita analisis, kita come up dengan informative way, graph ke, bar ke. Inferential ni kita ambil sample, kita tengok, kita observe, kita buat conclusion. Ah ha, contohnya saya ambil sample saya adalah pelajar uh, UITM kelas 801104F. Saya mau ambil saya tengok apa yang saya nak study, saya nak study uh, suka main game ke tak and then saya tak kira pun saya buat conclusion. Okay, AT110F memang suka main game. Kenapa saya boleh buat conclusion? Sebab saya tengok lebih daripada separuh kelas AT1104F ni asyik main game je. Ha, uh, saya pun buat conclusion. Oh, dia suka main game. Contoh. Itu adalah inferential statistik without melibatkan any calculation without melibatkan any measuring punya proses kira mean, kira median, kira mod tak ada itu dalam descriptive inferential dia terus buat conclusion Okay, focus on techniques used to draw conclusion about the population from a sample data. Okay, so ini nanti kita akan lebih lanjut. Okay, so untuk descriptive statistic, kita boleh gunakan graphical techniques iaitu chart, graph, table untuk kita represent data. Ataupun kita boleh gunakan numerical calculation untuk cari uh, average ke, cari percentage ke, cari mean, cari me, uh, mode, cari median. Uh. So itu under descriptive statistic. Okay, boleh lagi ke? Boleh. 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 Ya? Eh? Alright, class. Jangan bagi saya uh, seminit. Alright. So tadi kita dah tengok apa ni statistik. Statistik adalah proses of collecting, summarizing and also describing the data. And then kita tengok statistik terbagi kepada dua, descriptive dan inferential. Descriptive, data tu kita measure, kita display. Inferential, kita ambil sampel, kita buat conclusion. itu beza antara dua. Okay, now kita nak tengok terms, beberapa important terms dalam statistik. Alright, so terms yang pertama adalah element. Okay, element ataupun experimental unit. So term yang pertama element, awak kena faham kalau kita cakap element dalam statistik, element tu apa? So dia punya definition, element ini adalah object, either people or thing on which measurement is taken. Okay, So element adalah objek di mana awak ambil measure. Contoh, kalau awak kaji tentang penggunaan handphone dalam kalangan pelajar UITM. So dalam kalangan pelajar UITM, ini awak punya population. Okay, so awak ambil measurement dalam kalangan pelajar UITM. So apa objek, apa objek dia? Apa objek yang terlibat dalam ni? Awak ambil measurement penggunaan handphone pelajar UITM. So, siapa objek dalam research awak ni? Siapa? Siapa? Kita kaji tentang penggunaan handphone dalam... Ha? Apa dia? lain kan. Yeah. Nah. Okey, so elemen dia adalah pelajar UiTM. Objek yang terlibat dalam kita punya study. Elemen. Okay kalau saya kata saya kaji tentang ah uh, uh, tentang ah uh, ya? saya kaji tentang Uh, jenis burung yang ada di di jengka contoh saya kaji tentang jenis-jenis burung yang ada di jengka so objek dalam study saya tu adalah burung so burung tu adalah elemen saya kaji tentang uh, pertumbuhan pokok kelapa di uh, Pahang so dalam study saya tu objeknya adalah pokok pokok kelapa. So kelapa tu adalah elemen. So elemen ni adalah objek yang terlibat dalam kita punya uh, study yang kita ambil measurement dia itu adalah elemen. Saya kaji tentang uh, saya kaji tentang apa? Ya? Saya kaji tentang uh, hmm saya kaji tentang tentang brand TV apa yang paling baik di Malaysia. So elemen dalam kajian saya tu adalah TV. Elemen, objek. Okay, objek yang terlibat dalam saya punya study adalah TV. Sebab saya kaji tentang TV. So TV lah elemen. Saya kaji tentang jenis-jenis uh, uh, kereta yang ada di Malaysia. So dalam study saya tu elemennya adalah kereta. So element adalah objek yang kita measure dalam study kita. Kalau kita measure orang, orang lah. Kalau kita measure kereta, kereta lah elemennya. Kalau kita measure pokok, pokok lah elemennya. Okay, so itu adalah term yang pertama. Term yang kedua adalah populasi, population. Okay, population. So population adalah all elements of a defined group under consideration in a study. So populasi ni adalah all element. Tadi element adalah benda yang terlibat dalam study kita. Population adalah all element. Kata kunci dia all. Okay, so katakanlah saya study tentang pelajar UiTM penggunaan handphone dalam kalangan pelajar UiTM. So apa saya punya populasi? Populasi saya atau population saya adalah all UiTM student. When we talk about all means Mestilah semua tanpa Tertinggal satu pun Okay UITM student ada berapa kampus Semua Semua sekali. Kalau ada seratus ribu ribu lah kita punya Population. Okay sebab element Kita tadi pelajar UITM So population adalah Semua pelajar UITM So term yang ketiga adalah sample Sample pula adalah subset Or subgroup selected From a population. So sample ni Dia adalah Grup yang lebih kecil dalam kalangan part of the population. Contohnya tadi elemen saya pelajar UiTM, saya punya population semua pelajar UiTM seluruh Malaysia, saya punya sampel pelajar UiTM Pahang. Ah ha, dia sub group part of the population. Okay, so subset ataupun subgroup yang kita ambil daripada population nilai yang lebih kecil kita panggil dia sampel. Kenapa kita perlu sampel ni? Sebab bila kita nak buat sesuatu study, sometimes it is, it is impossible for us untuk cover the whole population. Contohnya kalau kita nak ah uh, kalau kita nak kaji tentang penduduk Malaysia, penduduk Malaysia ada berapa puluh juta. Okay, ada berapa puluh juta penduduk Malaysia, macam mana kita nak kaji semua is impossible. So macam mana kita nak buat, kita ambil sampel. Mungkin kita ambil dua negeri untuk mewakili penduduk Malaysia Okay, Semenanjung dan Sabah Sarawak, Sarawak contoh. Okay, so group yang paling kecil, a part of the population is a sample. And then yang keempat adalah census. So apa dia census? Census ini adalah a study conducted on every item in the population of interest. Okay, kita ada population. Population kita tadi adalah pelajar UITM seluruh Malaysia. Okay, so kalau kita study setiap seorang daripada pelajar UITM, kita study the population, kita panggil itu sebagai a census survey. Kalau orang sebut census survey, maksudnya dia adalah survey yang melibatkan all element in the population. Kalau dia kata UITM, pelajar UITM, semua pelajar UITM seluruh Malaysia, dia akan study. Itu sensor survey. Dia melibatkan elemen dalam population. So, dia lain dengan sample survey. Kalau sample survey, sample survey pula adalah a study that involve a subgroup or sample of a population. Sample survey pula adalah survey yang hanya melibatkan sample of a population. Macam tadi contoh ni kan, population kita adalah pelajar UITM. Sample dia pelajar UITM Pahang. So kalau kita buat survey ke atas pelajar UITM Pahang, dia panggil survey itu sebagai sampel survey kerana survey itu hanya dibuat ke atas sampel. Tapi kalau dia buat survey ke atas pop, uh, ke atas semua pelajar seluruh Malaysia, pelajar UITM seluruh Malaysia, kita panggil dia sebagai census survey. Okay, so survey itu adalah survey yang melibatkan keseluruhan population dan sample survey adalah survey yang melibatkan hanya sample ataupun part of the population, subgroup. Alright, next yang keenam adalah variable. So apa dia variable? Variable adalah any characteristic that can be measured from an element. So apa yang awak nak study? Contohnya awak nak study tentang ketinggian pelajar UITM. So Ketinggian tu height tu adalah variable Benda yang awak measure Awak study tentang kadar penggunaan phone Dalam kalangan pelajar UITM So kadar penggunaan phone tu adalah variable Awak study tentang uh, uh, Tahap obesity dalam kalangan pelajar UITM So tahap obesity adalah variable Benda yang awak measure Benda yang awak ukur Itu adalah variable Apa dia data? data adalah a collection of values or measurement or description of thing. So tadi awak dah tentukan awak punya variable. Variable awak adalah uh, ketinggian pelajar UITM. Variable awak adalah ketinggian. So apa dia data? Data adalah tinggi pelajar UITM lah. 170, 160, 150, 134, 125 tinggi. Ah ha, itu adalah data. Collection of values collection of values yang kita measure itu adalah data. Alright. Yang ke-8, parameter. So, apa dia parameter? Parameter adalah a summary measures for the entire population. So, summary measures. Summary measures ni adalah mean, purata, median, mode, standard deviation, variance, benda-benda yang kita ukur. Tapi kalau ukuran tu, Okey measurement tu dia melibatkan keseluruhan populasi U, uh, semua pelajar UiTM contoh dia populasi kita pelajar UiTM seluruh Malaysia so kalau measurement tu kita dapat untuk semua kalau pelajar UiTM ada 9000 keseluruhannya 100000 kita dapat 100000 data kita panggil dia sebagai parameter Okey a summary measures Okey, dia punya median mode dan median mode purata itu kita dapat untuk keseluruhan pelajar UiTM so itu adalah summary measures yang kita panggil sebagai parameter sebab dia melibatkan populasi. Tetapi kalau measurement itu, purata tu, median mode uh, standard deviation tu hanya melibatkan sampel of the population kita panggil dia sebagai statistik. So statistik ni adalah a summary measures for a sample. Okay, so saya ulang balik. Yang pertama kita ada element, element adalah apa di objek yang terlibat dalam objek study, and then kita ada populasi, populasi ini adalah keseluruhan, keseluruhan group yang awak nak study. Okay. Lepas tu kita ada sampel, sampel adalah daripada populasi kita ambil satu kumpulan kecil So itu adalah sampel Okay and then kita ada dua jenis survey Kalau survey itu kita buat ke atas populasi kita panggil dia sebagai census survey Tapi kalau survey itu kita buat ke atas sampel kita panggil dia sebagai sample survey Okay survey apa kita nak buat? Okay survey berkenaan dengan ketinggian So ketinggian itu adalah variable Variable adalah benda yang kita measure dalam study kita. Kalau kita uh, kita survey apa? Survey tentang kadar obesiti. Okay, kadar obesiti itu adalah variable. Okey, apa dia data? Data adalah maklumat yang kita dapat. Kita collection of values. Kalau kita nak uh, tahap obesiti, kita ada data tinggi, kita ada data berat, kita ada data jantina. Nah, itu adalah data. Okay, and then data tu kita akan buat analysis, kita akan buat proses of statistic ke atas data, kita akan cari mean, mode dan median. Dan ada lagi yang beberapa lagi measurement. So kalau measurement tu adalah measurement yang melibatkan the whole populasi, dia adalah kita panggil sebagai parameter. Tetapi kalau all the measurement tu hanyalah measurement daripada sample, Okey, kita panggil dia sebagai statistik. So, itu adalah sembilan term yang terlibat dalam statistik. Uh, okay. Right, example ni kita tengok nanti later. Type of variable ni pun nanti later. Okay, setakat hari ni kita cuma nak belajar apa dia statistik kita belajar dua jenis statistik. Kita ada descriptive statistik dan inferential statistik. And kita juga belajar sembilan term yang ada dalam statistik iaitu element, population, sample, census survey, sample survey, variable, data dan juga parameter dan juga statistik. Okay, so hari ni awak ada tiga benda utama yang awak belajar. Yang pertama, apa dia statistik? Yang kedua, type of statistik, ada descriptive statistik and inferential statistik. Dan yang ketiga, kita belajar tentang uh, term in statistik. Ada sembilan term yang awak perlu tahu dalam statistik. Alright, setakat tu ada apa-apa soalan? Hmm, tak ada, Adam. Tak ada, jelas eh. Okay, kelas. So, kalau tak ada apa-apa, itu saja untuk kelas kita pada hari ini uh, untuk introduction dan juga sedikit uh, beberapa topik dalam kita punya uh, apa kelas untuk topik yang pertama. So, kejap lagi saya akan, uh, bila recording ni dah ready, saya akan masukkan dalam Google Classroom bersama dengan nota. Okay, so awak boleh rujuk ke Google Classroom nanti. So, apa-apa soalan ataupun ada pertanyaan atau apa-apa isu, boleh tanya saya directly secara personal. Okay, tak kisahlah nak guna telegram ke, nak mesej kat WhatsApp ke, nak telefon ke, nak email ke, mana-mana yang memudahkan. Okay, so kalau tak ada apa-apa, itu saja untuk hari ini kelas. Terima kasih. Jangan lupa tanda attendance dekat year future. Okay, assalamualaikum Waalaikumsalam, Terima kasih Doktor uh, Sorry Doktor, uh, hmm. kita orang tak boleh tanda attendance dekat Ufc sebab Ufc tengah dance and tak ada uh, course untuk kita orang daftar Oh ya ke, sekejap ya saya tengok ah. Oh okey tak apa uh, attendance tu saya buka 5 jam. Kalau kelas kita start pukul 8, attendance tu akan tamat pada pukul 1. So nanti awak try tengok lagi. Kalau tak boleh juga nanti beritahu saya. Alright. Jadi, kalau thank kalau you, dalam Kalau lima jam ni tak boleh beritahu. Okay. Alright. Itu MPP. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. Bye. Thank you, Dr. thank you dr all right thank you bye